Hadi bas lain lah. Kirsey koi mak icil. Kalem. Masa. Kirsey bir yemek koi mak icil. Talon. Endless. Good. Kirsey ujarin deki kulan nyurut. Cap mak, capka. Ah? Endless. Ya, tekrar, tekrar. Kirsey ujarin deki kulan nyurut. Capka? Birsay ayak ta plan yuru. Ya kabe. Corap. Birsay emik icin daha tatle baklapa. Yanes. Gej. Bir haiwan atior. Herzaman atior. Haiwanat Bah Cesi. Itu bener gak? Eh udah. Cek yo, it's in the kape. Ba yemek ijin. Yemek ijin. Tabak. Ayer baska. Kasek. Ayer catal. Ah Evan. SMD izin deh. Office teh. Yananda office teh. Insan Yuri ya deh. Goreng. Ayer. Bias. Band random. Gosdo. Kapal tuh izin. Sarerenggi. Kapal tuh izin. Mic. Ayo, beska. Ayo. Coba. Ayo. Gitu. Erkek kulandum. Habis. Yamur ya yor, nechin. Ne kulan niyorus. Yamur icin. Pas. Ichmek icin. Kebab. Yang lish. Ichmek icin. Ichmek. Ichior. Cigara. Allah. Pas. Kape. Kapmek icin. Achmek icin. Pas. Karya yor souk sonra senin elin souk ne kulan yor sun. Je. Habis. Aduh, pas lagi. Bulismak. Nedemek. Dinlek. Bulismak. Bushinmek. Ifad Etmek. Ifad Etmek. Atelmak. Atelmak. Islemek. Konismak. Bisir mek. Masar mak. Kemek. Femek. Kem. Femek. Siap kaya mak. Kap saya mak. Maksabase. Pas aja lu. Pas. Kailas mak. Koi mak. Kemak. Ya kemak. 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 Kemak.
Kuyurem, kuyurmek, kuyurmek. Yurmek. Tasermak. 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 Terserah. Pas, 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 pas. Armak, armak. Ramak. Kamra. Ramak, ramak. Ramak. Jamet. Tadi suka nih. Matfek. Mutfak. Apa ya? Teteme. Oh. Batan tulap ini per lemari lemari per lemari pas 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 panjat enggak uzun uzun pas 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 aja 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 B pemanasan pemimpin oh, baskan bas bebek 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 bayi bayi bebek bayi bangsa ah jemur milet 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 khusus ozel ozel sarung bantal cetak itu bak juga apa ya? Bantal bantal ya, sarung bantal ini apa ya tak sarungnya kip kip ketinju kering esermak kering esermak sulama asak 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 deal ayo kip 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 pas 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 dah hilalan kip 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 jam apa watch watch Elsa, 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 Elsa